Dipenjara di Israel sejak anaknya masih kecil dan akhirnya dibebaskan selepas 7 tahun. Bahkan Isra Jabis terasa segan untuk memeluk anaknya yang sudah menjadi lelaki dewasa. Walaupun bersyukur dengan pembebasan itu, Isra 38 tahun masih berasa berduka cita kerana nasib yang menimpa rakyat Palestin ketika ini jauh lebih teruk. Pembebasan Isra Jabis disambut dengan linangan air mata gembira ahli keluarganya di rumah mereka di Baitul Maqdis Timur. خجولة إني أهبط لأنه صار زلمة بس كل ما أتذكر أول كلمة يما بعود بتذكر إنه هو لسه صغير بنظري. شو بتحكي لكل العالم عم شوفك؟ Dalam kegembiraannya itu, Isra sempat berkongsi kesengsaraan menjadi tahanan wanita di penjara Israel. البنات في وضع سيء صدقا وضع سيء. أغلب البنات اللي في الداخل من أراضي 48 الأسيرات ما بيعرفوا عن شو هي الحركة الأسيرة النسوية، ما بيعرفوا كيف يتعاملوا مع السجان. Bagaimanapun, menurut Pusat Maklumat Wadi Hilweh, sebelum Isra dibebaskan, polis Israel telah menetapkan beberapa syarat terhadapnya. Ia termasuk wartawan tidak dibenarkan membuat liputan semasa saat pembebasannya serta dilarang untuk meraihkan pembebasannya. Pada 11 Oktober 2015, Isra Jabis dalam perjalanan ke rumahnya dan silinder gas di dalam keretanya tiba-tiba meletup. Ia menyebabkan keretanya terbakar dan kejadian berlaku berhampiran pos pemeriksaan Israel. Insiden itu telah menyebabkan dia melecur tahap ketiga dan seorang polis Israel cedera. Susulan itu, pihak berkuasa Israel menuduhnya cuba melakukan serangan keganasan terhadap mereka meskipun ia bukan kesalahannya. Isra kemudian dijatuhi hukuman penjara 11 tahun.